Ah, da ang mi sang. No. Apa mau beli? Lai. Ni jemput. Ini apa benda? Potato kentang fresh ke? Try satu. Ni lah. Potato spray. Apa potato spray? Ya, dia potong. Anak. Ini apa rasa? Ini mayonis. Cili? Apa nak? Lanjut tu. Betul. Tak nak makan itu je. Dia soft dia ni. Oh, tak nak. Aku pula. Alhamdulillah. Orang sini? Sini kan? Ya. Asal ni.